Hai korang, tengah buat apa tu? Kes tengah meningkat. Semakin meningkat. Semalam rasa dah turun kan? Tapi hari ni naik lagi. So, korang kena ligatkan lagi korang punya marketing. Kalau boleh, korang buat je recruitment terus. Maksudnya, kita bantu orang yang tak boleh nak bekerja. Allowance kena potong. Orang kena buang kerja kan? Korang buat je macam iklan recruitment untuk cari business partner nak buat business tanpa modal. Korang kerapkan buat iklan yang macam tu sebab kita memang sangat-sangat boleh tolong orang. Waktu sekarang ni memang kita sangat-sangat boleh tolong orang. So korang keep on iklan dan recruit. Semoga kita boleh buat amal untuk berkongsi rezeki sesama kita. Okay, bye korang. Assalamualaikum. Stay safe semua. Bye.